Dan tak kalah. Ha, nak tangan nanya nak sebut pun ni. Sabab nuzul dia panggil. Dalam satu pengajian dia panggil asbab nuzul. Sabab bagi nak turun ayat dia ada kih. Sebab berlaku begitu dia ada hit. Nah, hit apa? Kita kata tak apa Melayu dah. Hit asal kelimah sejarah. Ha, hit apa boleh turun ayat ni? Ha, tu hit. Kalau Arab sebab apa? Sebab apa? Ha, tu Arab. Ha, lepas tu kita tu Arab tak setiap Arab. Nah, ya Ahmad Tasya Tasya ni kecek belako. Hei apa boleh jadi gitu. Ha, tak apa betul tak? Ada pula bak apa boleh jadi gitu. Ambil sekerat daripada sebab tu lah. Bak apa boleh jadi gitu. Papa dengan awal ni nak tukar sama dua tu. Bak apa jadi gitu. Ha, gitu pula dah. Ada setengah bak apa lah. Sebab jadi sebab. Ha, bak apa lah. Terkut hulu tu. Hmm, bak apa boleh jadi ni. Ah, tu kita tahu tadi pada tadi. Sebab apa boleh turun ayat ni? Ah, dia panggil dalam satu bab yang dia panggil cara asbabin nuzul. Kalau hadis dia panggil asbabil wurud. Sebab Nabi nak berucap tu. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa dia kata gitu? Kis sebab berlaku. Supaya nak tubih hadis innamal amalu binniyat, kis orang hijrah kerana perempuan, bukan? Ah, tu sebab urudil hadis dia panggil. Ah, baiklah. Dan tak kala turunnya turun surah Wadduha ni takbir Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya takbir bila tu pada akhirnya akhir surah Wadduha. Lepas pada wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ha, takbir Allahu akbar. Ha, tu kata takbir akhirnya. Tapi ulama kata takbir akhir surah Wadduha selepas daripada baca Jibril sebelum pada dia baca. Ha, apa tilik tengok? Tilik kata lepas pada Jibril baca sudah Allahu akbar. Ha, dia baca Wadduha. Mana kata selepas lah. Nasbah hak Jibril tu. Nah. Lalu tubiknya. Maka disunat. Sebab itulah. Sebab dia takbir pada akhirnya akhir surah Wadduha. Sebab itulah. Maka disunat. Dia panggil maka sababiyah. sebab itu. Oleh itu. Kalau saya panggil apa? Dangnan. Itu tak? Danan itulah. Sebab itulah maka disunat akan takbir pada akhirnya. Nanti kita dah baca tu setengah hurai dah tu. Tak ada huruf lagi kitab pun mana ada hurai dah tu. Kajian tulis tu maka disunat takbir akhirnya. Tak ada sekolah kajian tulis tu. Tapi kita baca maka sebab itulah maka disunat akan takbir pada akhirnya. Itu dia. Bagi agama Allah lebih boleh tahu baik lah. Lepas ni mudah faham ibarat. Sebab itulah. Itu Nabi Giti kata maka sababiyah. Maka disunatkan akan takbir pada akhir. Pada akhirnya akhir surah. Kita baca sudah wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Takbir. Allahu Akbar. Tu satu lapak. Sikit lagi dia ayat cara takbir pula tu. Kata setengah. La ilaha illallah wallahu akbar. Lepas tu banyak kira di bawah tu. Nah, tengok kira di mengatai budak-budak. Tak baca siapa-siapa tarik. Wadduha bersu pakat jawab ramai-ramai. La ilaha illallah wallahu akbar. Tarik alam nasrah pula. Nah, siapa kepada nu? Kul a'udzu birabbin nas. Tu.